Pada malam suami saya, teman hidup selama 50 tahun, meninggal dunia secara tiba-tiba, suasana di Dewan Pengebumian terasa sunyi dan berat. Sambil merenung potret mendiang suami saya, air mata saya mengalir tanpa henti. Mark, saya minta maaf sangat-sangat. Joanne tak dapat datang hari ini. Apa maksud kamu? Ini kan majelis pengebumian ayah kamu? Kawan baik dia ada buat majelis hari jadi anak yang pertama hari ini. Dia ada janji nak pergi. Apabila mendengar majelis hari jadi anak kawan lebih penting daripada upacara pengebumian suami saya, jantung saya seakan-akan terhenti. Kamu sedar tak apa yang kamu cakap nih? Ayah mentua dia meninggal dunia, tapi dia lebih pentingkan majelis macam tuh? Masuk akal ke? Mak, orang yang masih hidup kan lebih penting daripada orang yang dah tiada. Mak, janganlah terlalu sensitif. Coba faham sikit keadaan Joanne. Kata-kata itu datangnya daripada anak lelaki yang saya besarkan dengan membanting tulang selama 40 tahun. Pada saat itu, hati saya bagai dirobek-robek. Pernahkah Anda merasa dikhianati oleh keluarga yang Anda percaya sepenuh hati? Pada malam saya kehilangan suami dan hati saya hancur luluh, saya bertekad untuk mengajar anak dan menantu saya arti penderitaan yang sebenar. Jika Anda ingin tahu bagaimana saya mengubah hidup mereka secara drastik, sila tekan butang subscribe dan like di bawah. Semuanya percuma. Nama saya Lim Siulan, berumur lewat 60-an. Saya lebih dikenali sebagai nenek baku teh Klang, karena telah mengusahakan sebuah kedai baku teh di Klang selama lebih 40 tahun. Saya dan suami memulakan perniagaan kami 40 tahun yang lalu di sebuah kedai kecil yang usang di pinggir bandar Klang. Ketika itu, kami hanya mempunyai seorang anak lelaki, Wei Kang, yang baru berusia 3 tahun. Modal kami cuma 20.000, itu pun hasil meminjam daripada ibu saya. Saya masih ingat hari pertama kami. Papan tanda yang berkarat, 4 buah meja lama, dan kami berdua yang hanya berbekalkan impian dan harapan. Pada hari pertama, hanya 3 kumpulan pelanggan yang datang. Hasil jualan kami cuma Rp60, jauh dari cukup untuk membayar sewa kedai. Sayang, tak apa. Ini baru hari pertama. Baku teh kita kan sedap, nanti ramailah orang datang. Sabar sikit ya, kata suami saya, sentiasa memberi semangat agar saya tidak berputus asa. Setiap hari, kami bangun pada pukul 4 pagi untuk ke pasar pagi Klang membeli bahan-bahan. Kami sering tawar-menawar dengan penjual daging untuk mendapatkan daging babi yang terbaik. Kami bekerja sepanjang hari dan hanya menutup kedai selepas tengah malam. Kebanyakan hari, kami tidur kurang dari 3 jam. Abang, bilalah kita boleh berjaya kalau macam nih? Sabar, sayang. Kita kena hantar Wei Kang sampai masuk university, kan? Kita tak boleh biarkan dia hidup susah macam kita. Seperti kata suami saya, kami menahan segala kepayahan dengan satu matlamat untuk membesarkan Wei Kang tanpa sebarang kekurangan. Tahun-tahun pertama sangat sukar. Kami pernah hampir dihalau oleh tuan punya bangunan karena tidak mampu membayar sewa. Pada musim sejuk, untuk menjimatkan kos pemanasan, kami bertiga tidur di bawah satu selimut tebal. Kemudian, pada suatu hari, satu keajaiban berlaku. Seorang ahli perniagaan bergelar datuk, selepas selesai menghadiri satu majelis di Klang, singgah di kedai kami yang sunyi untuk mengelak daripada peminatnya. Dia sangat menyukai baku teh kami sehingga dia menceritakannya dalam satu program radio. Keesokan harinya, pelanggan mula beratur panjang di luar kedai. Aunty, ini baku teh paling sedap saya pernah makan seumur hidup saya. Setiap kali mendengar pujian pelanggan, segala kepenatan kami terasa hilang begitu sahaja. Saya dan suami bekerja tanpa henti, tidak pernah mengambil cuti walaupun sehari. Pernah sekali saya jatuh sakit karena demam panas, tetapi suami saya tetap menggendong saya ke klinik dan selepas itu terus membuka kedai. Begitulah pentingnya kedai itu bagi kami, ia seperti nyawa kami. Sayang, awak penat tak? Maafkan saya sebab buat awak susah macam nih. Tak apalah, bang, tengoklah Wei Kang tuh. Dia membesar dengan sihat depan mata kita. Semua pengorbanan kita berbaloi, kan? 5 tahun, 10 tahun berlalu. Kedai baku teh kami menjadi salah satu kedai paling terkenal di Klang. Pada hujung minggu, pelanggan dari Kuala Lumpur pun datang, dan mustahil untuk mendapatkan tempat duduk tanpa tempahan. Kami membesarkan kedai kami menjadi 2 kali ganda sais asal dan mengupah pekerja untuk bahagian perkhidmatan. Sayang, sekarang kita ada duit lebih sedikit. Jom kita hantar Wei Kang ke kelas tuition dan taekwondo. Saya gembira dengan cadangan suami. Selama ini, kami tidak mampu menghantarnya ke kelas tambahan seperti kanak-kanak lain. Kini, kami boleh memberikannya pengalaman yang lebih luas.
Wei Kang membesar, melepasi alam sekolah menengah, dan yang paling membanggakan, dia berjaya diterima masuk ke Fakulti Perniagaan di University Malaya. Apabila Wei Kang membawa pulang surat tawaran, saya dan suami berpelukan sambil menangis. Kami merasakan segala pengorbanan kami selama ini adalah untuk saat itu. Wei Kang, kita dah berjaya. Sekarang kita boleh hidup bahagia. Ya, sayang, kita nih betul-betul beruntung. Semasa di university, Wei Kang tinggal di Kuala Lumpur. Setiap hujung minggu, dia akan pulang untuk membantu kami di kedai. Pada masa itu, perniagaan kami semakin maju. Kami memperluaskan kedai dari 1.500 kaki persegi kepada 3.000 kaki persegi dan mempunyai lebih daripada 10 orang pekerja. Wei Kang menamatkan pengajiannya dengan cemerlang dan mendapat pekerjaan di sebuah syarikat multinasional yang besar. Saya masih ingat, pada hari dia menerima gaji pertamanya, dia menghadiahkan saya sebentuk cincin emas. Hati saya sangat tersentuh. Mak, ayah, saya ada seseorang nak kenalkan. Ini teman wanita saya, Joanne. Ketika Wei Kang berumur 28 tahun, dia membawa pulang seorang teman wanita bernama Joanne. Dengan pakaian yang kemas dan sapaan yang sopan, saya terus menyukainya pada pandangan pertama. Joanne bekerja di syarikat yang sama dengan Wei Kang, dan mereka telah bercinta selama 2 tahun. Aduh, cantiknya bakal menantu Mak nih. Wei Kang, pandai kamu cari. Setengah tahun kemudian, mereka melangsungkan perkawinan. Majelis perkawinan mereka diadakan dengan meriah di Dewan Perkawinan terbesar di Klang. Ramai pelanggan tetap kami turut hadir, memeriahkan lagi majelis tersebut. Selepas berkahwin, mereka membeli sebuah rumah berhampiran rumah kami. Tentu sahaja, sebahagian besar uang pendahuluan rumah itu kami yang bayarkan, tetapi kami melakukannya dengan hati yang gembira. Menantu saya, Joanne, terus bekerja selepas kawin, dan saya serta suami sering menjemput mereka makan malam di kedai kami. 2 tahun selepas perkawinan, cucu pertama kami lahir, seorang lelaki. Kami menamakannya Jun Hao. Kegembiraan saat mendukungnya tidak dapat diungkapkan dengan kata-kata. 3 tahun kemudian, cucu kedua kami, Jiai, pula lahir, seorang gadis yang comel. Karena sibuk menjaga 2 orang anak, Joanne berhenti kerja, dan Wei Kang menjadi satu-satunya pencari nafkah dalam keluarga. Tidak lama selepas itu, kesehatan suami saya mulai merosot. Suatu hari, dia tiba-tiba rebah di dalam bilik air. Hasil pemeriksaan menunjukkan dia menghidap tekanan darah tinggi dan kencing manis yang teruk. Dokter menasihatinya untuk berehat dan mengurangkan kerja. Pak Cik, kalau terus bekerja macam nih, keadaan boleh jadi lebih serius. Abang, apa kata kita serahkan kedai ini pada Wei Kang dan Joanne? Kita pun dah patut berehat. Suami saya bersetuju. Ketika itu, Wei Kang sudah berumur 42 tahun, cukup matang untuk mengambil alih perniagaan. 3 tahun lalu, kami menyerahkan pengurusan kedai bakku teh kepada anak dan menantu kami. Ia bukan keputusan yang mudah, memandangkan kedai itu telah kami usahakan selama 40 tahun. Namun, ia perlu demi kesehatan suami saya. Walau bagaimanapun, nama pemilikan kedai itu masih atas nama saya. Saya tidak sanggup melepaskannya begitu sahaja. Mak, jangan risau, kami akan uruskan kedai ini dengan baik. Setiap bulan kami akan laporkan keuntungan pada Mak. Dengan janji Wei Kang, kami berdua buat pertama kalinya merasai kehidupan sebagai pesara. Pada mulanya, ia terasa janggal. Tabiat bangun awal pagi dan terus ke kedai selama 40 tahun hilang dalam sekelip mata. Sayang, jom kita pergi melancong, kita pergi ke Pulau Pinang, ke Eropah. Suami saya kelihatan gembira merancang percutian kami. Saya juga turut bahagia melihatnya. Anak dan menantu kami hidup dengan baik, cucu-cucu sihat membesar. Saya pikir, inilah masanya untuk kami menikmati hidup. Selepas bersara, setiap bulan Wei Kang akan membawa laporan keuntungan kedai. Kami pula menghabiskan masa dengan berkebun di halaman rumah. Kadang-kadang, kami singgah di kedai untuk bertemu pelanggan, tetapi kebanyakannya kami menikmati masa lapang kami. Masa-masa itu sangat berharga. Waktu yang saya habiskan bersama suami dengan tenang adalah saat-saat terindah dalam hidup saya. Namun pada musim bunga tahun ini, sesuatu yang tidak dijangka berlaku. Sayang. Dada saya sakit. Pada pukul 3 pagi, suami saya yang tidur di sebelah tiba-tiba memegang dadanya dan tercungap-cungap. Pada mulanya saya pikir dia hanya sakit perut, tetapi keadaannya semakin teruk. Wajahnya pucat dan dia berpeluh sejuk. Saya terus menelepon ambulans. Tolong, suami saya sakit dada, tolong datang cepat.
10 menit menunggu ambulans terasa seperti 10 jam. Saya memegang erat tangan suami dan berkata dia akan baik-baik saja, tetapi pandangan matanya menunjukkan dia lebih risaukan saya. Sayang, maafkan saya. Itulah kata-kata terakhirnya. Apabila kami tiba di hospital, jantungnya sudah berhenti berdegup. Walaupun dokter berusaha sedaya upaya, suami saya tidak dapat diselamatkan. Diagnosisnya ialah serangan jantung. Sehari sebelumnya, dia baru saja berkata, "Esok kita pergi jalan-jalan ke taman, ya." Tiba-tiba saja dia meninggalkan saya. Sejak hari itu, hidup saya berubah sepenuhnya. Kehilangan teman hidup selama 50 tahun secara tiba-tiba menghancurkan saya. Saya tidak pernah bersedia untuk hidup bersendirian. Semasa persiapan pengebumian, ramai yang membantu. Pelanggan tetap kedai datang menziarahi, dan kawan-kawan lama datang untuk menenangkan saya. Namun, yang paling menyakitkan adalah sikap anak dan menantu saya. Pada hari pertama, Wei Kang ada bersama saya, tetapi Joanne hanya singgah sekejap dengan alasan sibuk. Hari kedua pun sama. Dan pada hari terakhir, Wei Kang dengan teragak-agak memegang tangan saya dan berkata, "Mak, saya minta maaf sangat-sangat. Joanne tak dapat datang hari ini. Saya tidak percaya dengan apa yang saya dengar." "Apa maksud kamu? Ini kan hari pengebumian ayah kamu?" "Kawan baik dia ada buat majelis hari jadi anak yang pertama. Dia dah janji, tak boleh mungkir." Hati saya luluh. Majelis hari jadi anak kawan lebih penting daripada upacara pengebumian bapa mentuanya. Nafas saya terasa sesak. "Itu alasan yang munasabah ke? Ayah kamu yang meninggal." "Mak, orang yang masih hidup kan lebih penting daripada orang yang dah tiada." "Mak, janganlah terlalu sensitif sangat." Pada ketika itu, saya merasakan ada sesuatu dalam diri saya yang putus. Anak yang saya besarkan dengan membanting tulang selama 40 tahun, anak yang mewarisi kedai hasil titik peluh saya dan suami, berkata begitu kepada saya. Selepas majelis selesai, saya pulang ke rumah yang terasa kosong. Kehilangan suami amat perit, tetapi sikap anak dan menantu saya lebih melukakan hati. Namun, itu hanyalah permulaan. Beberapa minggu selepas pengebumian, saya mula merasakan sesuatu yang tidak kena. Keuntungan kedai seolah-olah merosot. Angka dalam laporan bulanan yang dibawa oleh Wei Kang semakin menurun. "Wei Kang, kedai tak laku ke sekarang? Pelanggan dah kurang?" "Tak adalah, Mak, kedai oke, cuma ekonomi sekarang tak berapa bagus." "Mak, jangan risau." Jawabannya tidak meyakinkan saya. Saya memutuskan untuk singgah ke kedai sendiri. Pada waktu makan tengah hari, kedai masih penuh dengan pelanggan. Saya lega melihat Wei Kang sibuk di dapur, tetapi apabila saya masuk ke pejabat dan memeriksa buku akaun, saya menemui banyak perkara yang mencurigakan. Jualan masih sama seperti dahulu, tetapi terdapat satu bahagian perbelanjaan yang dilabel sebagai perbelanjaan pribadi dengan jumlah yang sangat besar. Lebih 15.000 sebulan dibelanjakan untuk itu. Apabila saya memeriksa dengan lebih teliti, saya terjumpa satu timbunan resit beg tangan berjenama di dalam laci. Semuanya atas nama menantu saya, Joanne. Hati saya berdebar kencang. Menantu saya menggunakan duit kedai untuk membeli beg tangan mewah. Adakah Wei Kang tahu? Karena curiga, saya memutuskan untuk memerhati dari luar secara rahasia. Beberapa hari kemudian, semasa Wei Kang tiada di kedai, Joanne datang. Dia mengambil uang tunai dari kaunter, memasukkannya ke dalam sampul, dan menyimpannya di dalam bagnya. Saya mengikutinya secara senyap. Apa yang saya lihat seterusnya membuatkan saya tergamam. Dia bertemu dengan kawan-kawannya di sebuah restoran mewah untuk makan tengah hari, kemudian menuju ke sebuah pusat beli belah di Kuala Lumpur. Di sana, Joanne sekali lagi melihat-lihat beg tangan berjenama. Saya terdengar perbualan mereka yang membuatkan telinga saya panas. "Kalau mak mentua aku tahu aku beli beg nih, habislah aku." Wei Kang pun dah bising, takut mak dia tahu. Tapi geram betul lah. Dah lama kita uruskan kedai itu, tapi geran kedai itu mak dia tak nak tukar nama lagi. Duit nih kan hasil penat lelah kita, takkanlah nak belanja sikit pun tak boleh. Kedai yang saya dan suami usahakan seumur hidup kami. Kedai yang saya serahkan kepada anak saya, kini menjadi sumber keuangan untuk menantu saya membeli barangan mewah. Bukan itu sahaja, dia juga mengumpat di belakang saya karena tidak menukar nama pemilikan kedai. Saya tidak percaya. Saya pulang ke rumah dan berpikir panjang. Patutkah saya memberitahu Wei Kang? Tetapi saya teringat kata-katanya semasa pengebumian. "Mak, janganlah terlalu sensitif sangat. Sudah pasti dia akan menyebelahi istrinya lagi." Tidak lama kemudian, Wei Kang datang ke rumah,
membawa laporan bulanan seperti biasa. Kali ini, keuntungan dikatakan menurun sebanyak 20% berbanding bulan lepas. Wei Kang, kedai betul-betul tak ada masalah ke? Kenapa keuntungan asyik menurun? Mak, ekonomi sekarang kan teruk. Sejak ayah meninggal, pelanggan tetap pun ada yang dah kurang datang. Itu sahaja sebabnya? Tak ada sebab lain? Riak wajah Wei Kang sedikit berubah. Apa maksud Mak? Kamu tahu tak istri kamu tuh guna duit kedai untuk beli beg tangan berjenama? Wajah Wei Kang terus pucat. Tetapi kata-katanya yang seterusnya lebih mengejutkan saya. Mak, Joan tuh stres sikit kebelakangan nih. Dia cuma nak hiburkan hati dia. Lagipun, kedai itu kan kami yang uruskan sekarang. Wajarlah kalau kami guna sebahagian keuntungan tuh untuk keluarga kami, kan? Wei Kang, apa kamu cakap nih? Sebiji beg tangan berharga beribu-ribu ringgit tuh boleh hiburkan hati, dan kedai itu Mak cuma serahkan pengurusannya, hak milik masih pada Mak. Duit keuntungan sepatutnya digunakan untuk operasi kedai dan simpanan kecemasan selepas tolak gaji kamu berdua, kan kita dah janji. Mak nih pikiran cara lama sangatlah. Zaman sekarang semua orang hidup macam nih. Takkanlah kedai nak bangkrut sebab Joan beli beberapa biji beg? Sedar sikit. Istri kamu belanja lebih Rm15.000 sebulan untuk membeli belah, itu kamu kata beberapa biji beg saja? Mak nih tak melebih-lebih ke? Tak mungkin dia belanja sebanyak tuh. Pergi periksa buku akaun. Semua bukti ada di sana. Wei Kang terdiam. Dia hanya menundukkan kepalanya. Saya mengeluh. Wei Kang, Mak dan ayah kamu usahakan kedai itu selama 40 tahun. Mak serahkan pada kamu berdua sebab Mak percaya pada kamu. Mak, saya minta maaf, saya akan cakap dengan Joan. Saya janji perkara macam ni takkan berulang lagi. Wei Kang berjanji dan pulang, tetapi keadaan tidak bertambah baik. Malah, ia menjadi lebih teruk. Menantu saya tidak lagi mahu berjumpa dengan saya, dan dia jarang membawa cucu-cucu saya datang. Wei Kang juga tidak sekerap dahulu datang melawat. Suatu hari, Wei Kang menelepon. Mak, boleh tak Mak tukar nama geran kedai kepada nama kami? Kami nak buat pinjaman perniagaan dengan bank, tapi bank tak luluskan sebab geran bukan atas nama saya. Pada saat itu, saya faham apa yang sedang berlaku. Kerana perbelanjaan boros menantu saya, operasi kedai menjadi sukar, dan kini mereka mahu membuat pinjaman pula, menggunakan geran kedai saya sebagai cagaran. Tak boleh, Wei Kang, geran tu biar atas nama Mak. Tapi Mak, kami yang uruskan kedai itu sekarang. Sepatutnya geran tu jadi milik kami, kan? Wei Kang, kamu ikut cakap istri kamu ke? Lebih baik geran ni kekal atas nama Mak. Sudahlah, Mak letak telepon dulu. Selepas meletakkan telepon, saya merasakan saya tidak boleh berdiam diri lagi. Jika saya biarkan kedai hasil titik peluh selama 40 tahun itu di tangan mereka, ia pasti akan musnah perlahan-lahan. Akhirnya, saya membuat satu keputusan besar. Malam itu, saya mengeluarkan gambar suami saya dari laci. Sambil melihat wajahnya yang tersenyum, saya bertanya dalam hati. Abang, adakah keputusan yang akan saya buat nih betul? Kalau abang ada, apa yang abang akan buat? Seolah-olah saya terdengar suara suami saya berbisik, sayang, awak sentiasa buat pilihan yang betul. Kali ini pun, ikutlah kata hati awak. Keesokan paginya, saya berjumpa dengan seorang ejen hartanah yang saya percayai. Encik Chong, yang saya kenali lebih 20 tahun, juga merupakan pelanggan tetap kedai kami. Puan Lim, apa kabar? Ada apa datang jumpa saya nih? Encik Chong, sebenarnya saya nak jual kedai bakut teh saya. Mata Encik Chong terbeliak. Apa? Kedai yang terkenal tuh? Anak Puan tahu tak? Dia belum tahu. Tolong rahasiakan perkara nih. Kalau ada pembeli yang bagus, hubungi saya secepat mungkin. Akhirnya, Encik Chong bersetuju untuk membantu. Tidak sampai seminggu, dia menghubungi saya. Sebuah syarikat besar yang mengendalikan rangkaian restoran berminat dengan kedai kami. Saya membuat keputusan untuk menjualnya dan meneruskan perjanjian dengan cepat dan rahasia. Harganya memuaskan, dan yang lebih penting, mereka berjanji akan menghormati tradisi kedai kami. Saya tidak memberitahu anak dan menantu saya tentang penjualan itu. Dengan alasan untuk membuat pemeriksaan fasiliti, saya menutup kedai selama seminggu. Dalam tempoh itu, semua urusan undang-undang selesai. Kini, tibalah masanya untuk memberitahu mereka. Wei Kang, malam ni kamu dengan Joan datang rumah, ya? Ada perkara Mak nak bincang. Ada apa, Mak? Datang dulu, nanti kamu tahu. Malam itu, Wei Kang dan Joan datang,
Dari riak wajah Joanne, saya dapat meneka apa yang ada di pikirannya. Mesti dia pikir saya mau membebel lagi. Ada apa nih, Mak? Duduk dulu, kamu berdua. Apabila mereka duduk di sofa, saya mengeluarkan sampul surat yang berisi dokumen. Apa nih? Surat perjanjian jual beli kedai bakut teh. Serta-merta, wajah mereka berubah. Terutamanya Joanne, mukanya pucat lesi. Apa, Mak jangan bergurau. Mak tak bergurau, semua urusan dah selesai. Minggu depan, pemilik baru akan ambil alih kedai. Mak, macam mana Mak boleh buat macam nih? Tanpa berbincang dengan kami langsung. Bagus kamu tanya, kamu berdua ada bincang dengan Mak ke? Masa kamu guna duit kedai beli beg mewah? Masa kamu berjamuan dengan kawan-kawan di restoran mahal? Masa kamu mengumpat di belakang Mak, kata, dah lama uruskan kedai tapi geran tak tukar nama lagi? Ada kamu bincang dengan Mak masa tuh? Wajah Joanne menjadi pucat seperti mayat. Wei Kang memandang istrinya dengan keliru. Sayang, apa nih? Awak cakap pasal geran kedai? Abang, bukan macam tuh. Joanne, Mak dengar sendiri kamu cakap pada kawan-kawan kamu yang kamu geram sebab Mak tak tukar nama geran kedai. Masa Wei Kang telepon minta geran untuk buat pinjaman tuh? Semua tuh rancangan kamu, kan? Wei Kang memandang istrinya dengan perasaan kecewa. Barulah dia sadar apa yang sebenarnya telah berlaku. Mak, saya betul-betul tak tahu. Saya minta maaf. Tapi kalau Mak jual kedai, kami nak hidup macam mana? Itu kamu pikirkan sendiri. Selama 40 tahun, Mak dan ayah kamu korbankan masa muda kami untuk kedai itu. Bila Mak serahkan pada kamu, ini balasan kamu. Mak dah tak tahan lagi. Mak, tolonglah. Semuanya dah berakhir. Duit jualan tuh Mak akan uruskan sendiri. Mak takkan bagi kamu 1 sen pun. Mereka berdua terdiam, lalu bangun dari tempat duduk. Joanne berjalan ke pintu sambil menangis. Wei Kang meninggalkan kata-kata terakhir. Mak, betul ke Mas sanggup buat kami macam nih? Kami mengaku kami salah. Tolong bagi kami peluang lagi. Wei Kang, Mak dah bagi peluang 3 tahun lalu. Tapi kamu berdua sia-siakan, terutamanya kamu, masa pengebumian ayah kamu. Bila kamu kata, Mak janganlah terlalu sensitif, semuanya dah berakhir. Wajah Wei Kang hancur. Barulah dia sadar betapa dalam kata-katanya telah melukakan hati ibunya. Mak, masa tuh saya serabut sangat. Saya minta maaf. Pergilah, Wei Kang. Mulai sekarang, cari jalan hidup kamu sendiri. Saya menghalau mereka keluar. Selepas menutup pintu, saya berdiri di tingkap, melihat mereka pergi dengan hati yang berat. Tetapi saya tidak menyesal. Jika ini cara mereka melayan kedai yang menjadi bukti pengorbanan hidup saya dan suami, mereka tidak layak lagi dipanggil keluarga. Pada hari saya menerima uang jualan kedai, saya merasakan satu kehidupan baru telah bermula. Saya bertekad tidak akan terikat lagi dengan keluarga yang menganggap pengorbanan saya sebagai sesuatu yang remeh. Namun, saya tidak menjangka impak keputusan saya terhadap anak dan menantu saya. Dan kesannya jauh lebih buruk daripada yang saya bayangkan. Sebulan pertama selepas penjualan kedai, keadaan agak sunyi. Wei Kang dan Joanne tidak menghubungi saya, dan saya juga tidak menghubungi mereka. Kadang-kadang saya teringatkan cucu-cucu saya, tetapi saya pikir kami semua memerlukan masa. Suatu hari, semasa membeli barang di kedai runcit, saya terserempak dengan seorang jiran lama. Siulan, lama tak nampak. Sihat ke? Sihat, Kak. Biasa-biasa saja. Dah dengar cerita pasal keluarga Wei Kang? Dengar kata Joanne sekarang nih kuat minum. Jantung saya berdegup kencang. Apa maksud akak? Lah, tak tahu ke? Sejak kedai itu dah tak ada, Joanne tertekan sangat. Hari-hari minum, lepas tu selalu bergaduh dengan Wei Kang. Dalam perjalanan pulang, kata-kata itu terus berlegar di pikiran saya. Menantu saya bergantung pada arak? Beberapa hari kemudian, saya mendapat pengesahan. Semasa menonton berita malam, tiba-tiba keluar berita tentang kemalangan antara kereta seorang artis terkenal dengan sebuah kereta yang dipandu secara mabuk. Dalam rakaman di tempat kejadian, saya nampak kelibat Joanne, dia sedang ditahan oleh polis. Petang tadi, sebuah kendaraan yang dipandu secara mabuk telah melanggar kendaraan milik penyanyi populer, Encik A, di Shah Alam. Pemandu kendaraan tersebut, seorang wanita, didapati mempunyai kandungan alkohol dalam darah melebihi had yang dibenarkan dan kini berada dalam tahanan polis. Saya tahu wanita itu ialah Joanne. Keesokan harinya, saya sahkan, memang benar dia. Sesuatu yang tidak pernah saya bayangkan telah berlaku. 2 hari selepas kemalangan itu, Joanne dihadapkan ke mahkamah. Mujurlah artis tersebut tidak cedera parah, tetapi dia terpaksa membatalkan semua penampilannya, dan menuntut pampasan yang besar daripada Joanne.
Mendengar berita itu, perasaan saya bercampur baur. Di satu sisi, saya pikir Joanne menerima padah atas perbuatannya. Di sisi lain, timbul rasa bersalah karena sayalah yang menyebabkan situasi ini. Tetapi saya cepat-cepat menepis perasaan itu. Saya menjual kedai itu karena perbuatan Joanne sendiri. Selepas Joanne ditahan, Wei Kang terpaksa menjaga 2 orang anak seorang diri. Dia juga perlu bekerja, jadi dia menghadapi banyak kesukaran. Saya berpikir untuk menghubunginya, tetapi saya rasa masanya belum tiba. Pada hari perbicaraan Joanne, saya memerhati mahkamah dari jauh. Saya nampak Wei Kang masuk ke dalam dewan dengan wajah yang lesu. Hasilnya, Joanne dijatuhi hukuman penjara 8 bulan dengan penangguhan selama 2 tahun, khidmat masyarakat selama 120 jam, dan diarah membayar pampasan sebanyak 300.000 rupiah kepada mangsa. Walaupun dia terlepas dari hukuman penjara, rumah tangganya sudah hancur. Untuk membayar pampasan, Wei Kang terpaksa bekerja sebagai pemandu e-hailing pada waktu malam. Joanne pula sukar mendapat pekerjaan karena rekod jenayahnya. Siulan, dengar kata rumah Wei Kang dah nak dijual, mereka nak pindah. Jiran saya membawa berita lagi. Mereka menjual apartemen dan berpindah ke rumah sewa yang lebih kecil. Kelas tuition anak-anak Wei Kang pun semua dah berhenti. Sekarang cuma pergi kelas petangkat sekolah. Kesian budak-budak tuh. Mendengar kata-kata itu, kerinduan saya pada cucu-cucu semakin mendalam. Apa salah mereka? Mereka menjadi mangsa yang tidak berdosa dalam konflik orang dewasa. Suatu malam, tetamu yang tidak dijangka datang. Apabila saya membuka pintu, Wei Kang dan Joanne berdiri di situ. Kedua-duanya kelihatan sangat letih. Terutamanya Joanne, solekannya luntur karena air mata, dan dia terus melutut di hadapan pintu. "Mak, tolonglah kami, Mak. Bagi kami satu peluang lagi, kami betul-betul menyesal." Joanne merayu sambil menangis. Wei Kang juga menundukkan kepalanya. "Mak, kami betul-betul salah. Tolonglah, Mak." Hati saya goyah. Walaupun saya marah dan kecewa, mereka tetap anak saya. Tetapi saya cepat-cepat menyadarkan diri. Mereka datang bukan karena benar-benar insaf, tetapi karena terdesak dari segi keuangan. "Maafkan Mak, Mak tak boleh tolong." Saya berkata dengan tegas dan menutup pintu. Saya dapat mendengar tangisan Joanne dari luar, tetapi saya tekadkan hati. Namun, malam itu saya tidak dapat tidur. Pikiran saya sentiasa teringatkan cucu-cucu saya. Bagaimana keadaan Junhao dan Jiayi sekarang? Adakah mereka dibuli di sekolah? Keesokan harinya, saya pergi ke sekolah Junhao. Saya menunggunya di luar pagar sekolah. Tidak lama kemudian, saya nampak Junhao keluar bersama kawan-kawannya. Junhao yang kini di tingkatan 1, kelihatan segak walaupun sedikit janggal dengan uniform sekolahnya. Dia mirip Wei Kang. Junhao terkejut mendengar suara saya. Dia mengucapkan selamat tinggal kepada kawan-kawannya dan datang kepada saya. "Nenek, dah besar cucu nenek. Makan cukup tak?" "Cukup." Wajah Junhao kelihatan muram. Ada sesuatu yang ingin dia katakan. "Nenek, sebenarnya tak boleh bagi tahu. Tapi keadaan kat rumah susah sangat sekarang. Mama hari-hari minum, ayah pula kerja sampai lewat malam. Kat sekolah pun kawan-kawan selalu ejek saya." Hati saya sakit mendengar kata-katanya. Pada usia semuda itu, dia terpaksa menanggung beban seperti ini. "Jiayi makam mana?" Adik selalu menangis malam-malam. Dia rindu rumah lama kami. Mendengar kata-kata Junhao, saya diselubungi rasa bersalah. Keputusan yang saya buat karena marah kepada Wei Kang dan Joanne akhirnya melukakan cucu-cucu saya. "Junhao, hari ini nak tak datang rumah nenek dengan Jiayi? Nenek masak sedap-sedap." Mata Junhao bersinar. "Betul ke? Tapi kena bagi tahu mama dengan ayah." "Jangan risau, nenek akan telepon ayah kamu." Saya menelepon Wei Kang. Suara anak saya kedengaran sangat letih. "Mak, Wei Kang, hari ini Mak nak jaga Junhao dengan Jiayi sekejap, petang nanti Mak hantar balik." Ada jeda seketika. "Baiklah, Mak, terima kasih." Bersama Junhao, saya pergi menjemput Jiayi di sekolah rendah. Jiayi, yang kini di darjah 2, terus berlari memeluk saya sebaik sahaja melihat saya. "Nenek, rindunya." Nenek pun rindu Jiayi. Setibanya di rumah saya, anak-anak itu makan dengan lahap seolah-olah sudah beberapa hari tidak makan. Terutamanya Jiayi, matanya bersinar melihat hidangan bakut teh. Bakut teh nenek paling sedap. Lagi sedap dari yang mama masak. Menghabiskan masa bersama mereka membuatkan saya banyak berpikir. Kemarahan dan kekecewaan saya terhadap Wei Kang dan Joanne masih ada, tetapi anak-anak ini tidak bersalah.
Mereka hanya terperangkap dalam konflik orang dewasa. Menjelang petang, saya menghantar mereka pulang ke rumah baru Wei Kang. Bukan lagi apartemen yang luas dan bersih, tetapi sebuah rumah kecil di flat lama. Wei Kang yang membuka pintu kelihatan kekok. "Masuklah, Mak." Rumah itu kemas, tetapi terasa sempit dan usang. Joanne tiada di situ. Joanne baru saja keluar pergi kerja. Dia baru mulai kerja sambilan waktu malam di kedai serbaneka. Suasana menjadi janggal. Anak-anak masuk ke bilik, tinggal saya dan Wei Kang di ruang tamu. "Mak, pasal hari itu, saya betul-betul minta maaf. Saya terlalu terdesak." "Wei Kang, Mak masih sangat marah pada kamu berdua. Tapi Junhao dan Jiayi lain. Mak kesiankan mereka." Mata Wei Kang berkaca. "Saya minta maaf, Mak. Kami dah buat kesilapan yang sangat besar." Joanne pun dah banyak berubah. Dia dah berhenti minum. Tiba-tiba Jiayi berlari keluar dari bilik. "Nenek, janganlah balik. Tinggallah dengan kami." Jeritan polos Jiayi meruntuhkan hati saya. Saya memeluknya erat sambil berpikir, adakah apa yang saya lakukan ini betul? Dalam perjalanan pulang, hati saya bergelora. Saya masih tidak dapat memaafkan Wei Kang dan Joanne sepenuhnya, tetapi saya juga tidak sanggup mengabaikan cucu-cucu saya. Malam itu, saya membuat satu lagi keputusan penting. Saya akan membantu cucu-cucu saya. Walaupun saya belum boleh memaafkan Wei Kang dan Joanne, anak-anak itu adalah mangsa yang tidak bersalah. Keesokan paginya, saya berjumpa dengan peguam saya. "Puan Lim, lama tak jumpa. Ada apa boleh saya bantu?" "Peguam, saya nak wujudkan satu tabung amanah untuk cucu-cucu saya." Dengan bantuan peguam, saya membuka satu akaun amanah menggunakan sebahagian daripada uang jualan kedai untuk membiayai pendidikan Junhao dan Jiayi. Ia cukup untuk menampung yuran pengajian dan perbelanjaan mereka sehingga tamat university. Kemudian, saya menelepon Wei Kang. "Wei Kang, ada perkara Mak nak bincang pasal pendidikan Junhao dan Jiayi. Malam nanti datang rumah, ya?" "Baik, Mak." Malam itu, Wei Kang datang seorang diri. Joanne mungkin sedang bekerja. "Ada apa, Mak?" "Duduklah, Wei Kang. Minum teh dulu." Sambil minum teh panas, saya menjelaskan keputusan saya. "Wei Kang, Mak masih belum boleh maafkan kamu berdua sepenuhnya, tapi Junhao dan Jiayi lain. Jadi, Mak dah putuskan untuk tanggung perbelanjaan pendidikan mereka." Mata Wei Kang berlinangan air mata. "Mak, terima kasih banyak-banyak, kami malu sangat. Ini bukan untuk kamu, tapi untuk anak-anak kamu. Tapi ada satu syarat." "Apa dia, Mak? Cakaplah." "Setiap hari Sabtu, hantar mereka ke rumah Mak. Biar mereka luangkan masa sehari dengan nenek mereka. Dan setiap bulan, laporkan perkembangan pelajaran mereka pada Mak. Tunjukkan juga slip peperiksaan mereka." Wei Kang mengangguk. "Mestilah, Mak. Terima kasih banyak-banyak." Maka, bermulalah hubungan baru kami. Setiap hari Sabtu, Junhao dan Jiayi akan menghabiskan masa di rumah saya. Pada mulanya agak kekok, tetapi lama-kelamaan ia menjadi seperti biasa. Terutamanya Jiayi, dia sangat suka datang ke rumah neneknya. "Nenek, hari ini kita nak masak apa?" "Masak bakku teh, ya." Saya mengajar mereka memasak dan membantu dalam pelajaran mereka. Junhao lebih suka mendengar cerita-cerita lama saya daripada memasak. "Nenek, macam mana nenek jumpa datuk dulu?" Anak-anak itu tekun mendengar cerita tentang datuk mereka. Menceritakan kembali kenangan bersama suami selama 50 tahun kadang-kadang membuatkan mata saya basah, tetapi saya tetap gembira. Masa berlalu, keadaan Wei Kang dan Joanne juga bertambah baik. Wei Kang mendapat pekerjaan sebagai ketua chef di sebuah restoran, dan Joanne juga mendapat pekerjaan tetap di sebuah pasar raya. Mereka mula membayar pampasan sedikit demi sedikit. Pada suatu hari Sabtu, saya terserempak dengan Joanne ketika dia datang menjemput anak-anak. Pada mulanya janggal, tetapi Joanne terlebih dahulu menundukkan kepalanya. "Mak, saya betul-betul minta maaf atas semua kesalahan saya." Saya memandangnya seketika tanpa berkata apa-apa. Wajahnya yang sombong dan materialistik dahulu telah hilang, digantikan dengan penampilan yang lebih sederhana. Joanne kelihatan sudah berubah. "Masuklah dulu, minum teh." Joanne kelihatan terkejut, tetapi dia melangkah masuk dengan berhati-hati. Sementara anak-anak menonton televisi di ruang tamu, saya dan Joanne minum teh di dapur. "Mak, saya minta maaf. Saya terlalu bodoh dulu, tergila-gilakan beg mewah, dan bergantung pada arak. Yang lepas tuh biarlah lepas. Mak lega tengok kamu sekarang bekerja keras untuk anak-anak." "Terima kasih, Mak, saya dah berhenti minum sepenuhnya. Dan terima kasih sebab bantu bayar yuran anak-anak. Sebab Mak,
keputusan peperiksaan Junhao pun dah semakin baik. Berbual dengannya, saya nampak Joan telah banyak berubah. Dia nampaknya telah mendapat pengajaran yang besar. Walaupun saya belum dapat mempercayainya sepenuhnya, sekurang-kurangnya dia kelihatan ikhlas untuk berubah. Setahun berlalu. Anak-anak menghabiskan banyak masa di rumah saya, dan saya sering menjemput Wei Kang dan Joan untuk makan malam. Walaupun belum ada kemaafan sepenuhnya, sekurang-kurangnya kami sudah boleh berbual. Suatu hari, Wei Kang dengan berhati-hati membuat satu cadangan. "Mak, hujung minggu depan mak lapang tak? Anak-anak nak pergi bercuti dengan nenek." "Bercuti? Kemana?" "Saya ada tempat sebuah chalet kecil di Janda Baik. Boleh barbeku, dekat situ ada sungai juga, anak-anak mesti suka." Pada mulanya saya teragak-agak. Menghabiskan 2 hari 1 malam bersama Wei Kang dan Joan terasa janggal. Tetapi memikirkan cucu-cucu saya tidak sampai hati menolak. "Baiklah, bahan perapan barbeku biar mak yang sediakan." Di dalam kereta menuju ke chalet, suasana agak sunyi. Tetapi selepas tiba, membongkar barang, dan mula menyediakan barbeku, suasana menjadi lebih santai. Terutamanya melihat anak-anak berlari riang, saya pun turut tersenyum. "Nenek, tengok nih, ada ikan dalam sungai," jerit Jiayi. Junhao mengumpul kayu api, Wei Kang memasang pemanggang, dan Joan membantu saya memotong sayur-sayuran di sebelah saya. "Biar saya buat, mak." "Tak apa, kita buat sama-sama." Sambil menyediakan makanan, perbualan kami menjadi lebih semula jadi. Joan bercerita tentang kerjanya di pasar raya, Wei Kang pula tentang pengalaman di tempat kerja barunya. Selepas makan malam, kami menyalakan unggun api di halaman chalet dan duduk bersama. Di bawah langit yang penuh bintang, perbualan hangat mengalir. Wei Kang menceritakan zaman kanak-kanaknya, dan anak-anak begitu asik mendengar. "Ayah dulu nakal macam tuke?" tanya Jiayi dengan mata yang bulat. "Mestilah. Masa ayah kamu umur 5 tahun?" Saya menambah cerita. Malam itu dipenuhi dengan gelak tawa. Keesokan paginya, kami bersarapan bersama dan menghabiskan masa di tepi sungai. Anak-anak bermain air, sementara kami orang dewasa berbual sambil memerhatikan mereka. Dalam perjalanan pulang, Joan dengan senyap memegang tangan saya. "Mak, terima kasih sebab bagi kami peluang lagi." "Ya, sekurang-kurangnya kita semua sedang bergerak ke hadapan, perlahan-lahan." Sejak itu, setiap bulan kami akan mengadakan makan malam keluarga bersama. Kadang-kadang di rumah saya, kadang-kadang di rumah Wei Kang. Walaupun kenangan pahit belum hilang sepenuhnya, keluarga kami sedang dalam proses pemulihan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya akan mengakhiri cerita panjang saya di sini. Sifat tamak dan kurang ajar akhirnya akan membawa kepada luka yang mendalam. Joan kehilangan segalanya karena obses dengan beg mewah, dan Wei Kang kehilangan perniagaan yang berharga karena tidak menghormati ibu bapanya. Tetapi pada masa yang sama, saya belajar bahwa memutuskan hubungan bukanlah satu-satunya jalan penyelesaian. Pada mulanya saya mahu memutuskan hubungan, tetapi melalui cucu-cucu saya, kami dapat memulakan hubungan yang baru. Keluarga menjadi bermakna bukan karena kemaafan tanpa syarat, tetapi apabila ada saling hormat menghormati dan tanggung jawab. Perkara yang paling penting dalam hubungan keluarga adalah saling menghormati. Memperlekehkan ibu bapa dengan menganggap mereka sensitif, atau membazirkan harta keluarga untuk kepuasan diri sendiri bukanlah satu bentuk penghormatan. Jika cerita saya hari ini bermanfaat, sila subscribe dan like, dan kongsikan pengalaman Anda di ruangan komen. Terima kasih kerana menonton.